Bismillahirrahmanirrahim. Namanya siapa? Api. Api. Kelas? Apa? Mana Api? Kemarin sampai mana Api? Bismillahirrahmanirrahim. Ja. Ta. A. A. Ino. Ini. Ja. Ta. A. Ja. Ta. Ta. Sa. Ja. A. Ja. Ta. A. Ja. Ja. A. Ja. Ja. A. Ja. Sa. Ja. Ja. Ta. Ta. A. Ja. Ta. A. Sa. Ja. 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 Sa. Ja. Sa. Ja. Ta. Ta. Sa. Ja. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Ya kan? Ja. Iya. Ja. Ha. Ha. A. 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 Ha. A. Ja. Ja. Ha. Ha. A. Sa. Ha. Ha. A. Ja. Panggil, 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 panggil. Ta. Ba. Ba. Ha. Sa. Sa. Ja. Ja. Ha. Ha. Oke, komat. Ta. Empat juga dia. Ta. Juga dia. A. A. Ba. Ba. Ja. Ba. A. Sa. Ja. Ja. Ha. Ha. A. Ja. Ha. Ha. Sa. Ja. Ba. A. Ha. Ha. Ta. Ta. A. Ha. A. A. Ja. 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 A. A. Ha. A. Ha. A. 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 Sa. Ja. Ha. Ha. Sa da wa wa ul hadi. Bismillah. Rabbi inni wa li walidayya warhamhuma. Selesai dengan Muhammad. Hebat, tos. Hebat.